melayari indahnya bahtera cinta, hubungan Ida dan Dani di lambung curiga. Dani dengan Maya rapat. Kalau wife I tahu macam mana? Saya tak boleh lepaskan you dalam keadaan macam ni. Mampukah Ida mengukir bahagia dalam gelapnya derita? You takut? I tak nak kita kantoi, Maya. Hati tercarik luka. Mulai 20 Disember, Isnin hingga Khamis 10 malam, terbaru di Samarinda TV3 dan stream sekarang melalui Tonton.